Red. Green. Blue. Yellow. Orange. Pink. Purple. Brown. Red. Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Orange. Orange. Brown. Brown. Yellow. Yellow. Pink. Pink. Red. Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Orange. Thank you.
Orange. Brown. Brown. Yellow. Yellow. Pink. Pink. Red. Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Orange. Orange. Brown. Brown. Yellow. Yellow. Pink. Pink. Red. Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Orange. Orange. Brown. Brown. Yellow. Yellow. Pink. Pink. Red. Red. Purple. Purple. Green. Green. Blue. Blue. Orange.
Orange, brown, brown, yellow, yellow, pink, pink, pink.